Sebenarnya Pak Imam bedah tu dah murtad Saya tahu pun sebab adalah satu hari tu Saya boleh ternampak pula loket salib dekat leher si bedah tu Waktu dia tak pakai tudung Astaghfirullahalazim Kenapalah kamu tak beritahu kat saya macam ni Benda-benda macam ni Kalau dah macam ni kan dah susah Patutlah tanah penguburan seolah-olah tak nak terima jenazah bedah tu Upunya bedah bukan lagi Islam Allahu akbar Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera kepada anda semua Selamat datang ke channel Kisah Seram Malaysia Ini yang diharapkan anda semua pada hari ini Saya siap, -siap belaka lah hendaknya ya InsyaAllah Baiklah, semua kisah-kisah yang saya akan ceritakan dekat sini Anda anggaplah sebagai satu hiburan sahaja Jangan terlampau taksub Ataupun terikut-ikut dengan kisah-kisah yang KSM sampaikan ya Baiklah, sebelum kita bermula Baiklah kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alna min baini aidihim saddan wamin khalfihim saddan fa aqshainahum fahum la yubsirun. Amin amin ya rabbal alamin. Jadinya, ah tanpa membuang masa lagi, kali ini KSM nak bawakan anda beberapa kisah. Ah ha, katanya kisah ni semuanya adalah kisah benar. Jadinya, mari kita terus ke video yang pertama dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita mulakan. Baiklah, ha, untuk kisah yang pertama ni Kita terus dengan kisah pertama Tajuk dia ni, Keranda Terbang Katanya kita benar eh Kita terus dengan kisah dia Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Okey, hari ni saya nak sharekan kisah ni Kali ni saya yakin lah Ramai antara pendengar-pendengar KSM ni Yang pernah dengar, yang pernah tahu pasal kisah ni tapi siapa warga negeri ni? Ah, ha, confirm korang kan tahu kisah ni bukan kisah rekaan. Okey, diharapkan janganlah ada yang gatal-gatal tangan kot-kot, ada yang kenal dengan keluarganya ke, ah, ha, kan? Pergi komen yang bukan-bukan dekat sini nanti kan, nanti kecil pula hati dia. Dan saya mohon maaf lah, andai ada tersilap info mengenai kisah ini. Dan peristiwa ni terjadi ataupun berlaku pada zaman tujuh bulan macam tu tau. Pada satu hari itulah di sebuah perkampungan nelayan tinggallah sebuah keluarga yang bahagia je. Ada seorang perempuan ni memang gaya dia tu lemah lembut, memang baiklah, berbudi bahasa, pemurah dan solehah lah dekat perkampungan tersebut tu. Dan wanita ni lengkaplah, bertutup litup semulah pakai pudah hitam macam tu. Memang gaya seorang wanita solehah lah. Jadi saya letak nama dia bedah lah, okey. Ha, senanglah kita sebutkan nama dia bedah je lah. Kenalah dengan zaman, nama orang-orang zaman-zaman dulu, dulu ni. Dan bedah ni memang orang yang baik tau sebenarnya. Tak pernah kedekut dengan orang kampung. Apatah lagi dengan mak bapak dia sendiri sebut je nak berapa ha laju je hendak ha, hendak ambil ha macam tu je tak minta pun tak tanya pun bila nak bayar apa semua cuma yang jadi muskilnya kat sini baru je si bedah ni beberapa hari kerja dekat bandar sana tu si bedah ni dia balik kampung dah mampu pakai kereta mewah tau katanya waktu tu dia pakai kereta range rover Hu, memang hebatlah. Tapi orang kampung waktu tu tak adalah mempersoalkan sangat. Ha, sebabnya bedah kata dia kerja dekat bandar tu gajinya memang sangat-sangat tinggi. Jadinya dia mampulah nak pakai kereta apa, nak bagi sedekah kat sesiapa. Ikut dia dialah. Jadinya dipendekkan ceritalah. Tiba-tiba pada satu hari ni nak jadi cerita, si Bedah ni boleh terlibat dalam satu tragedi. Naas kemalangan jiwa lah yang meragut nyawa si Bedah ni dan si Bedah waktu tu meninggal di tempat kejadian. Dan jenazah si Bedah ni dibawa pulang ke kampung dia untuk diuruskan jenazahnya dekat sana lah, dekat kampungnya. Okey, saya pendekkan lagi cerita ni lah. Ya. KSM banyak kena tapis tau cerita ni sebab nakkan cerita yang benar-benar terjadi lagi satu untuk nak jaga sensitiviti lah Okay kita sambung cerita sewaktu so, membaringkan uh, jenazah ni lah untuk nak solat jenazah waktu tu keranda ni dihadapkan ke arah kiblat. tak semena-mena keranda tersebut keranda tersebut ni dia bergerak dengan sendiri tau seperti seolah-olah macam ada yang menolak dia benda tu membelakangkan kiblat macam tu. Dua tiga kali lah orang-orang kampung waktu ni betulkan keranda tu semula untuk nak mengikut ke arah kiblat. Tapi tetap masih lagi sama dan masing-masing waktu ni orang kampung dah mula berpandangan lah kerana diorang pasti ada sesuatu yang tak kena dengan jenazah ni walaupun waktu ni masing-masing dah macam rasa lain macam tapi yalah nak kena juga uruskan kan nama pun Fardu Kifayah mahu ataupun tidak mahu akhirnya Pak Imam pun teruskan jugalah kerana tak mahu melewat-lewatkan pengebumian arwah bedah ni sejak dari mandikan jenazah lagi ada peristiwa yang pelik berlaku tau tapi masing-masing cuma diamkan diri je demi nak menjaga aib keluarga masing-masing. Dan waktu upacara pengebumian pula, liang lahat yang tadi dah gali, dah ukur betul-betul dengan saiz mayat tu, bila dah sampai nak turunkan mayat dalam tu, liang lahat ni boleh jadi sempit tau. Seolah-olah so, macam tak muat, macam tak ukur. Jadinya keluarkan balik jenazah tu, gali semula. Gali, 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 gali dan penggali kubur cuba luaskan semula lubang kubur tu. Dan supaya besarlah nanti saat nak masuk jenazah tu tak jadi masalah kan. Dan bila lagi sekali lah angkat jenazah ni nak turunkan ke dalam liang lahat tu masih lagi sempit tau liang lahat tu. Seolah-olah liang lahat dia ataupun bumi tak mahu terima kehadiran jenazah ni sebagai tetamu dekat situ. Allahu Rabbi Dosa apalah yang si bedah ni dah buat kan Dan orang kampung ni dah mula tau Berbisik-bisik antara satu sama lain waktu tu Dan rasanya Luaran dia memang orang nampak Eh alim betul budak ni kan Dengan orang Dia jubah dia berpudah Tutup muka apa semua Memang nampak tip top habislah Tak ada pula nampak yang ada problem kat mana-mana Dan Pak Imam waktu tu tak ada pilihan lain dah Dekat kawasan perkuburan tu juga Pak Imam pun terus azan tau الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله يا الله kau pun لا urusan pengumpulan si ni Allah Tiba -tiba Tuhan oh, Macam mana boleh hujang lebat kat ni Astagfirullahalazim Allah Allah Eh okey, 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 okay. Jom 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 Kita selesaikan cepat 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 Kita uh, jenazah ni Sekarang jugalah Sekarang juga Nak buat macam mana ni Dan nah, waktu ni Seluruh penduduk ni Kelang kabut lah kan Masukkan jenazah si bedah ni ke dalam liang rahat tersebut lah Agaknya lubang tersebut tidak dipenuhi air lah waktu tu kan dan jenazah bedah waktu tu seolah-olah terpaksa disumbat mengikut saiz lubang yang sempit yang tak kena dengan ukuran jenazah dia tau kerana air hujan sudah mula memenuhi kawasan liang rahat waktu tu dan penduduk-penduduk yang menyaksikan kejadian tersebut ni lah hanya mampu beristighfar panjang jadinya selepas kematian bedah ni lah kampung yang dulunya riuh rendah orang kata ceria dan setiap hari dengan ada je celoteh itulah celoteh ini kan kini tiba-tiba berubah menjadi kelam tau kerana kemunculannya keranda terbang pada setiap malam kat situ. Dan kata orang kampung tersebutlah setiap malam mereka akan nampak keranda terbang ni seolah-olah terapung-apung macam tu. Dan maksudnya terbang tu bukan macam terbang dalam Harry Potter tu tau. Tapi keranda tu seolah-olah macam diusung dalam keadaan terapung dan terus hilang lesap macam tu je dan penduduk kampung pun dah mula takut dah waktu ni untuk keluar waktu malam apabila ramailah yang pernah berselisih ataupun terserempak dengan keranda terbang ni lah. Mungkinlah hari ni ada yang nampak keranda tu. Ha, kalau esok lusa, keranda tu terbuka pula tiba-tiba ha, atau keluar sesuatu. Ha, kat tak ruhara, uh, tak naya pada orang kampung. Ha, boleh terkejut, lemah jantung pula orang ni nanti. Dan ada sesetengah orang kata, ha, katanya ada orang yang sedang amalkan hibur hitam dekat kampung tu. Tapi sebenarnya, Keranda terbang tu adalah milik si bedah. Pak Imam, kampung kita ni dah tak aman lah Pak Imam. Seluruh penduduk ni dah nampak dengan biji mata kepala sendiri tau. Ha, keranda bedah tu terbang. Ada yang nampak keranda tu terus sampai kat depan rumah lagi. Ramai orang dah takut dah nak berniaga malam. Pukul 6 petang semua dah tutup kedai. Eh masjid pun dah tak ramai. Dah tak penuh lah macam dulu orang-orang kata pergi solat maghrib, pergi solat isyak macam tu. Gara-gara semua orang dah takut nak keluar rumah. Pak Imam mesti nak kena lakukan sesuatu ni Pak Imam. Takkan nak berdiam diri je kita semua macam ni kata salah seorang penduduk kampung kat situ lah. Dan Pak Imam waktu ni dah tak ada jalan keluar lain dah. Melainkan bertanyakan hal sebenar kepada ahli keluarga asal arwah ni lah. Dan setelah disoal selidik, setelah dipujuk rayunya, mak dia ni sebenarnya seolah-olah macam berat tau. Nak ceritakan ialah aib arwah anak dia ni. Tapi setelah dipujuk, orang kata dah dah dirayu oleh Pak Imam ni kan. Orang kampung dah bising-bising waktu tu dan akhirnya ah, mak dia pun bersuaralah eh. Sebenarnya Pak Imam bedah tu dah murtad. Saya tahu pun sebab adalah satu hari tu saya boleh ternampak pula loket salib dekat leher si bedah tu waktu dia tak pakai tudung. Astaghfirullahalazim. Kenapalah kamu tak beritahu kat saya macam ni, benda-benda macam ni. Kalau dah macam ni kan dah susah. Patutlah tanah penguburan seolah-olah tak nak terima jenazah bedah tu. Rupanya bedah bukan lagi Islam. Allahu Akbar. Hai. Jadinya macam ni lah ya. Kita lakukan tahlil lah untuk arwah bedah ni. Moga-moga Allah ampunkan dosa-dosa dia lah. Makanya keluarga bedah pun buatlah seperti yang dicadamkan oleh Pak Imam tu lah. Tiga hari berturut-turut tahlil ni diadakan. Dan setiap malam, setiap kali mereka melakukan tahlil lah akan kedengaran bunyi tangisan seolah-olah seperti meminta pertolongan daripada luar rumah waktu tu. Bismillahirrahmanirrahim. Berlari-larilah mak si arwah ni pergi jenguk kat luar tingkap tu. Tapi hampa, dekat luar jendela tu tak ada siapa-siapa pun. Dan keesokan paginya lah, adalah beberapa buah kereta parking ke harapan rumah keluarga si Bedah ni. Dan dengan jelas lah, salah seorang yang keluar daripada kereta tu pakai baju suit warna hitam dengan dekat collar dia tu ada putih sikit tercuan kat situ kan dan itu adalah seorang padri tau padri besar dekat kawasan tu dan setelah padri ni berbincang-bincang dengan keluarga arwah ni bersama dengan pak imam waktu tu padri ni meminta izin untuk nak mengambil jenazah bedah ni katanya waktu tu ada berlaku pertelingkahan lah antara pihak gereja dengan pihak keluarga ni lah tapi setelah dibawa bincang-bincang-bincang untuk kali keduanya pak imam pun mengizinkannya lah kerana bedah waktu tu jelah bukan lagi orang Islam kan. Jadi agamanya berhak ke atas bedah ni. Dan kubur bedah ni digali semula dan diangkut menggunakan van untuk ke tanah perkuburan Kristian. Dan sejak daripada jenazah bedah ni dipindahkan, keadaan kampung pun dah menjadi seperti sedia kala dan seluruh penduduk sudah pun berani untuk keluar malam dan meniaga macam biasa je. Dan mengenai hal bedah ni lah, hanya Allah sahaja yang berhak menghukum dan menilai dosa-dosa dia tu. Dan kita semua ni sama-samalah ambil iktibar je daripada kisah yang KSM sampaikan ni lah. Percaya ataupun tidak, ha, pulanglah pada penilaian masing-masing. Zaman sekarang ni kan dah canggih kan? Boleh je tanya Cik Google ni berkenaan dengan kisah yang KSM sampaikan ni. Okey, okey lah. Jadinya KSM pun tak nak komen lebih-lebih pasal kisah yang diceritakan ni. Ha, kalau ada salah-silap, ha, maafkanlah saya dalam menyampaikan kisah ni lah. Jadinya aa, semoga kita semua bolehlah ambil itibar daripada kisah yang KSM sampaikan untuk kisah yang mula-mula ni. Dan ini adalah kisah pembukaan pada malam ni. Macam mana anda rasa dengan kisah pembukaan ni? Semoga anda terhibur. Jadinya kita terus dengan kisah yang kedua. So, untuk kisah yang kedua ni pula Kisah yang kedua ni Tajuk dia Memanggil hantu daripada halim Jadi kita terus dengan kisah dia Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Okey ini kisah yang benar-benar berlaku Pada saya ni Dan ketika saya dekat tingkatan 6 Ah ha, tahun 1995 waktu tu dekat Melaka saya gunakan nama panggilan kawan-kawan saya yang sebenar eh dan setakat saat ni ah ha, mereka ni masih hidup serta berkerjaya seperti para pemuda ketika itu yang berumur belasan tahun lah saya dengan beberapa rakan tertarik dengan ilmu persilatan dan aktiviti-aktiviti luar pemikiran yang normal tu. ah ha, maksudnya paranormal punya aktiviti lah. Dan ketika saya dekat tingkatan 6 tu lah, saya dengan beberapa rakan yang konon-kononnya nak buat study group. Jadinya setiap malam sampai pukul 2-3 pagi tau Kadang-kadang siap tidur dekat rumah rakan saya ni lagi Dan saya adalah seorang kawan ni lah Yang agak mahir dengan ilmu batin ni Dan ilmu gaib ni namanya Syahrin eh budak tu Yang merupakan kawan yang paling tinggi lah Ilmu-ilmunya ni dalam bab-bab paranormal ni Dan yang lain tu ada jugalah sikit-sikit boleh lah juga kan Tapi tak boleh challenge yang Syahrin ni punya ilmu tau Katanya antara keedah yang boleh digunakan untuk memanggil hantu Tak tahu lah Entah ya ataupun tidak ya Wallahualam Okey jangan cuba buat ya Kata dia kat sini Dan saya takkan bagi detail untuk elakkan ada yang percaya Haa lepas tu try sendiri pula kan Ha, nanti kan apa-apa yang jadi ha, KSM tak nak tanggungjawab Jadi KSM potong siap-siap lah Mana ni KSM beritahu sikit-sikit je lah Okey Nombor satu kata dia Haa potong anak pisang emas kata dia Kemudian balut dengan kain kafan Kemudian ada lagi lah beberapa ritual dia Okey, yang nombor dua pula, gunakan telur mentah dan lada hitam. Ah, ha, lepas tu ada lagi ritual dia lah. Nombor tiga, ambil bunga kemboja di waktu maghrib dan buat beberapa ritual lain lah dekat situ. Dan macam-macam lagi lah ilmu yang Syarin ni ceritakan dan tak nak lah saya kongsikan kat sini ya. Jadinya lah ada satu malam tu lah ditakdirkan saya berlima saja yang berkumpul untuk study group iaitu saya, Am, um, Zam, Ating dan tentunya si Syahrin tu lah Yang berilmu tu lah So malam tu kami memilih untuk study dekat rumah si Am tu Lah seber sedikit detail berkenaan dengan rumah si Am ni lah bapa Ami telah pun berhijrah ke luar negara. Dan rumah papan dia ni bersebelahan je dengan rumah nenek dia. Dan dia pula duduk bersama dengan nenek dia. Jadi rumah ni telah kosong bertahun-tahun lama dia tahu. Cuma keadaannya agak baiklah kerana masih ada orang yang tengok-tengokkan rumah ni. Dan rumah ni berdaun pintu empat yang kecil-kecil tu. Dan ia memang dianggap daun pintu moden lah pada waktu tu. Macam rumah-rumah Melayu Melaka yang lain lah. Bahagian depan dengan bilik berada dekat atas. Dan bahagian dapur serta bilik air pula Nuna ha. dekat bahagian belakang rumah dekat bawah tu kan dan sekeliling rumah am ni ada banyak atau pokok cempedak dan sebatang dua pokok besar jadinya rumahnya ni nampak suram benar tau tambahan pula lah si am ni memanglah pemalas sekurang-kurangnya kemaslah sikit kan daun-daun kat sekeliling rumah dia tu tapi tak memang dia tak usik langsung pun dan memang nampak semak betul lah rumah si am tu Okey, kita balik semula pada situasi kami tadi lah. Bila ada si Syahrini, kami dah boleh agak dah pelotak dia ni kan. Dia pun suarakan yang kata dia, eh malam ni jom kita buat upacara nak. Kita panggil hantu nak malam ni. Jadinya saya sebenarnya bukanlah berani sangat. Bukanlah orang yang pemberani dan tak juga penakut kan. Tapi dalam fikiran saya pada waktu ni, kalau nak ditolak pula cadangan member ni sekarang, kena pulau pula dengan member, member ni kan. So dalam berkira-kira nak mengiakan ke, ataupun nak bagi alasan pun, nak menolak ke macam mana kan. Rupa-rupanya, diorang semua dah macam setuju dah. Dah sebulat suara dah untuk setuju untuk nak buat program tu lah. Dan yang paling mengujakan lah, si Sari ni dah siap dah waktu tu. Bawa bunga kemboja daripada kubur. Oi, patutlah mamat ni datang lambat. Boleh pula disinggah pergi kubur waktu tu kan. Dan siap pula dia bawa tongkat buluh tumpat. Dan katanya ni nak buat pedinding nanti. Allahu Akbar. Macam percaya dengan tak percaya je lah saya waktu ni kan. Aa, sebelum kami mulakan acara pada malam tu lah. Jam 10 malam. Syahrin dah bagi beberapa syarat dah kata dia. Aa, syarat dia untuk sepanjang tempoh kita nak panggil makhluk ni lah kata dia. Nombor satu. Aa, Jangan buat sebarang bunyi bising tau Nombor dua Jangan pasang ataupun petik lampu torchlight keput Jangan ada sebarang cahaya kata dia Dan nombor tiga Paling penting sekali Tidak boleh memakai awal-awal lagi Pelindung diri Haa Okey Dan kata dia lagi Tanda-tanda benda tu nak datang lah Nombor satu Ada bunyi burung apa entah Nama saya pun dah terlupa Dah burung apa Nombor dua kata dia Ada bunyi cicak bersambung-sambung tau macam tu Ha, dia punya bunyi tu macam contohnya Seko ada bunyi Lepas tu yang lain pun bunyi Yang lain tu pun bunyi Dia macam bersambung-sambung bunyi dia macam tu tau Dan yang nombor tiga Ada bunyi ketukan Ataupun cakaran-cakaran Di sekeliling tempat kita duduk tu lah Maka bermulalah acara yang diketuai oleh Syarin ni Dekat bahagian ruang tamu rumah si Am ni lah Tunggu punya tunggu punya tunggu daripada buku 10 menginjak ke buku 11 tau. Tak ada apa-apa pun yang berlaku waktu tu. Dan kemudian menginjak pula ke pukul 12. Dan time ni dah terasa dah. Waktu ni kan saya boleh rasa nak terkencing pula kan. Allahu Akbar. Wei, hey, korang, korang, Aku nak kita tandas sekejap boleh tak? Nak terkencing sangat dah ni. Dah lama dah tunggu. Tak ada apa-apa pun. Ha, Alang kau ni. Nak pergi-pergilah. Jangan kau buka lampu sudah. Dan saya tengok dekat belakang tu, dekat dapur tu lah. Ya Allah, punyalah gelap lah. Gila agaknya budak Syahrin ni kan. Ada ke nak suruh saya ni beraba-raba jalan sampai ke belakang tu. Buat ni waktu tu terpegang apa-apa ke kan? Ha. Eh, hey, Allah lagi lah. Janganlah cari pasal kan. Eh, hey, Am. Um, Am. Um. juma Am. Um. Follow aku jap pergi tandas. Eh, juma Am. Jumlah, um. Jumlah jap. Temanlah kejap. Eh, Am. Eh, kau ni sibuk betul lah. Yelah, yelah. Tapi waktu ni, saya pun bawa jugalah lampu seluruh kecil. Orang kata tak buka pun, just bawa je. Untuk keselamatan, langkah-langkah keselamatan lah. Jadinya kami pun berjalanlah ke dapur ni. Dan kalau nak pergi ke tandas ni, kena lintas dua bilik dekat rumah Am tu tau. Saya pun jalanlah. Jalan, jalan, jalan. Aish. Bunyi pijak papan lantai kat yang saya pijak ni pun dah lain macam tau. Berkiut-kiut dah. Dah memang seram sangat dah dengar bunyi papan lantai tu tau. Menambahkan lagi rasa saya nak terkencing waktu tu. Dan sampai dekat dapur tu, saya masuk bilik air. Dan saya seorang je yang mancut waktu tu. Dan saya ajak Am kencing sama-sama. Kata dia tak mau. So, masa dia kencing tu kan. Shhh saya pejam mata tau Yelah takut juga kot-kot benda tu pula yang buang air kecil sama-sama dengan saya kan Jadi saya pun cepat-cepat lah settlekan saya punya ni Selesai hajat saya ni Saya pun ajak Am ni balik semula pergi kat ruang tamu tu lah dan sampai je dekat ruang tamu tu, Syarin pun memberi isyarat. Haa, rupa-rupanya semasa saya dengan Am ni berjalan pergi bilik air tu, ada bayang-bayang dekat tepi tingkap naku tau yang turut mengikuti saya dengan Am ni pergi ke dapur. Dan kami terus nunggu dan menunggu waktu tu. Seketika, saya terdengar bunyi sayup-sayup je tau. Bunyi burung yang Syarin katakan tadi tu lah. Dan sesekali, Bunyi cicak pun bunyi tau Dia macam berselang seli Selang seli gitulah. Tapi waktu ni kami pun perhatikanlah kiri kanan kiri kandang tapi tak ada pula tanda-tanda kewujudan fizikal yang makhluk tu lah. Ha, ataupun benda tu dah datang ke apa. Lama-lama bunyi tu pun makin lama makin hilang, makin hilang, makin hilang. Macam tu je lah hilang dia. Dan masing masing pun waktu tu dah penat dah. Dah mengantuk tau. Dan saya rasa waktu tu di sekitar pukul 1 pagi macam tu. Ketika tu saya dah dengar dah. Si Am Cik Ating si Zam ni dah berdengkur dah. Boleh pula dia orang tidur. Yang saya ni waktu ni dah terkebil-kebil biji mata ni. Tak boleh nak tidur tau. Tiba-tiba bunyi burung tadi bunyi lagi sekali tau. Dan saya waktu ni, ya Allah. Memang saya kata tadi saya tak boleh tidur kan. Lepas tu diikuti dengan bunyi cicak tu macam eh lain macam lah dah rasa lain macam ni kan. Sama macam yang Syarin katakan tu, tu lah. Kemudian dinding papan dekat ruang tamu tu seperti diketuk tau. Tuk, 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 tu. Macam tu kan. Dan beberapa minit kemudian lah diikuti dengan ketukan yang amat kuat. Dan diikuti dengan ketukan yang amat kuat dekat daun pintu dekat ruang tamu tu lah. Tempat kami buat upacara tu tadilah. Dan saya waktu ni yang tengah baring ni kan Tutuplah mata seketat-ketat ni yang boleh tau Membayangkan daun pintu tu Ada benda yang mengetuk Dengan kepala oleh benda yang berbungkus tu kan Jadi setelah beberapa minit Ketukan tu berselang seli tau Dengan dengkuran kawan-kawan saya bertiga tu lah Dan Syahrin waktu ni kan Saya mana pula si Syahrin ni kan saya pun buka lah mata saya sikit. Jeling tengok si Syarin tu. Saya tengok dia waktu tu. Dengan tangan ke atas perut. Entahlah jadi jenazah ke. Tengah sembahyang baring ke. Saya pun tak tahulah. Dan saya plan eh. Waktu ni dalam mati sini. Kalau pintu tu pecah kena gendang dengan makhluk ni. Saya capai bulu tumpat cari ni, saya sebat je apa yang ada saya nampak kan. Jadi je pada masa yang sama ni lah, saya pun baca jugalah. Ayat-ayat pelindung je lah. Buatnya kalau saya seorang-seorang je yang layan benda tu nanti, ha, ya, tak boleh jadi juga kan. Jadi setelah saya habis baca ayat-ayat pelindung diri ni lah, tiba-tiba keadaan jadi sunyi. Sesunyi-sunyinya tau. Bunyi burung ke, bunyi cicak ke, bunyi cengkerik ke, langsung tak ada. Sup. Senyap macam tu je tau. Yang ada cuma bunyi dengkuran kawan-kawan saya yang bertiga tu lah. Dan mata saya ni dah jadi sangat-sangat berat dan nak tertidur sangat. Dan pagi esoknya lah saya tanya si Syari ni. Dia kata dia pun sedar. Sama macam saya juga kata dia. Dan dia pun terus baca doa pelindung yang macam saya baca tu lah. La ilaha illallah. Dalam hati saya waktu tu saya ingatkan kau ni berani sangat lah kan. Rupa-rupanya sama je dua kali lima macam saya. Dan kawan-kawan saya yang bertiga tu lah Yang tertidur malam tadi tu pun Dengar cerita kita orang ni Bergira konon-kononnya lah kona -kona nyala, Menyesalnya kenapa lah aku boleh tidur malam tadi kan Ya je -ya je hajar Lepas tu tidur Siap berdengkur pula tu kan Kalau nak tidur macam tu Baik balik rumah kan Jadinya pada esok malam ni lah Saya dah tak keluar lah lagi Dengan dia orang kan Sebab waktu tu Saya ada urusan keluarga Jadinya diorang berempat buat sekali lagi. Ha, tapi gunakan kaedah yang lain pula. Kali ni diorang gunakan kaedah telur mentah dengan lada hitam tu tau. Dan agaknya sebab tak puas hatilah semalam tak dapat merasa pengalaman tu kan. Ha, adalah saya dengar juga cerita-cerita yang saya dengar daripada diorang ni. Ha, tapi katanya taklah sama macam pengalaman yang saya lalui. Dan sekian. Dan ini adalah kisah-kisah Malaysia yang kedua pada malam ni. Ah, ha, macam mana anda rasa dengan kisah dia? Agak menarik juga eh. Tapi, yelah, biasalah. Pada KSM kan, biasa. Time-time umur tu, umur macam itulah. 18, 19, 20 tahun tu. Itulah time kita nak merasa. Itulah time kita nak mengalami benda-benda yang pelik-pelik macam ni kan. Bila dah tua macam ni, haa, bolehlah. Eh, dulu pernah buat gini ya. Haa, ah, kan. Okeylah. Jadinya kita terus dengan kisah yang seterusnya. Kisah yang terakhir untuk malam ni. So, saya harapkan anda semua stay tune and enjoy. untuk kisah yang terakhir pada malam ni eh. Kita terus dengan kisah yang terakhir pada malam ni. Baik, untuk kisah yang ketiga ni, ha, kata dia kisah benar kejadian Toyol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, saya nak kongsikan cerita berkaitan dengan Toyol tau. Ya, makhluk kecil yang botak dan suka mencuri duit tu. Ha, yang itulah. Kata dia. Okey, saya ni seorang pembantu kedai. Di kedai mak saya sendiri. Dan saya memang selalu tidur dekat kedai tu lah. Dan kedai tu dah macam rumah saya dah saya buatnya. Lagi satu pun, sebabnya hobi saya waktu tu suka online, suka main internet, suka main komputer, suka mengadap komputer lah lebih kurangnya kan. Dan benda ni lah yang membuatkan saya ni tak kisah untuk tidur dekat kedai tu. Berkaitan dengan pelanggan kedai lah. Kebanyakan daripada pelanggan-pelanggan kedai mak saya ni lah. Mereka ni memang orang kata regular customer. Memang dah boleh cam dah saya ni. Muka-muka diorang yang selalu datang kedai saya lah. Jadi ini nak dijadikan cerita lah. Ada satu hari ni. Ada satu pelanggan baru datang. Pelanggan ni saya tengok memang agak pelik sikit tau. Dengan tangan dia ni yang letak kat belakang macam tu kan. Macam gaya-gaya orang kaya jalan kan. Tangan kat belakang gitu kan. Tapi yang pelik dia macam bongkok sikit tau. Dia datang kedai saya. Dia duduk tau duduk-duduk. Lepas tu dia order kopi je satu cawan. Lepas tu dia duduk minum-minum tak tahulah dia pandang keliling. Saya perhatikannya sebab memang nampak pelik. Lagi satu memang saya tak pernah nampak muka dia ni. Okay. Dia habis minum apa semua lepas tu masa dia nak buat pembayaran tu tau. Dia bayar padahal kopi tu berapa ringgit je? Baru singgit lebih je. Dia bayar dengan not RM50 bila tanya ada duit kecil tak? Dia diam je tau. Yang peliknya dah lah dia diam dengan macam tu kan. Bila cara dia nak bayar? Dia macam tau. Dia ulur duit lepas tu bila saya nak ambil saya ulu tangan saya nak ambil duit tu, dia tarik balik tau. Tarik balik duit tu. Ha, macam tu kan. Kemudian barulah dia ulu betul-betul duit tu tau. Dan saya sebenarnya waktu ni macam nak marah jugalah. Sebab main-main pula engkau ni kan. Yelah kalau kenal tak apa juga nak bergurau-gurau bagai. Ini tak. Memang tak kenal langsung kan. Jadinya disebabkan Pak Cik tu agak mencurigakan lah. Eh, lepas Pak Cik tu dah bayar apa semua, saya dah bagi duit baki pada dia. Dia pun keluar daripada kedai tau. Waktu dia keluar daripada kedai, saya pun follow tau belakang dia sibuk pula waktu tu nak jadi CSI kan. Saya pun follow, dia keluar, saya tengok kan. Saya perhati je Pak Cik tau. Saya intai dia tu. Dia jalan tau. Dia jalan dengan cara macam terbongkok sikit. Dengan tangan dia dekat belakang tau. Dua. Macam menggendong sesuatu. Dan saya agak pelik sebenarnya dengan cara dia berjalan macam tu. Dan masa saya tengok cara dia berjalan macam tu lah. Saya teringat pula. Satu babak dalam cerita Indonesia tau. Tentang si pembela toyol. Tapi ah saya waktu ni dalam hati ni dah terasa macam tu tapi masih menafikan lah Saya masih lagi berhusnuzon tak waktu tu. Ah tak mungkinlah kot kan. Lagipun cerita yang saya tengok tu tu dekat kawasan kampung. Kan saya sekarang ni tinggal dekat kawasan bandar. Ni bandar takkanlah ada orang beletul-beletul kat sini. Dan lepas daripada munculnya pak cik pelik tulah. Saya rasa suasana dalam kedai saya ni dah jadi lain macam sangat tau Dan saya selalu dapat rasa macam ada kelibat gitu Macam ada budak berlari-lari kat belakang saya Dan masa saya tengah duduk menghadap komputer ni kan Tiba-tiba saya tengah Orang kata asyik-asyik melayan komputer ni kan Astaghfirullahalazim dan duit dekat kedai saya ni pun selalu tak cukup tau memanjangnya tak cukup ngam-ngam je nak bayar gaji pekerja ni saya nak ambil gaji untuk diri saya sendiri pun sampai kadang-kadang ni tak cukup tau tak ada lebih macam kebiasaannya dan saya pun adalah beritahu dekat mak saya Yelah nak kata kena curi duit tu dengan pekerja memang tak lah sebab pekerja kedai tu seorang je. Dan saya ni pun bukan jenis letak bag orang kata posh bag untuk saya simpan duit tu bersepah-sepah kan. Tinggal sana ke tinggal sini tak ada. Bag posh tu sentiasa ada dengan saya. Dan untuk mengesahkan lagi kecurigaan saya waktu tu. Duit yang saya dapat saya akan biarkan tu tau. Saya so, simpan dalam poket saya je. Dan malam lepas pekerja dah balik apa semua baru saya akan simpan balik dalam bag tau. Tapi tetap duit tu akan jadi ngam-ngam je untuk bayar gaji pekerja dan sewa je. Kadang-kadang sampai nak bayar bil api dengan air pun sampai semput sangat tau. Ini kan pula lagi lah kalau untuk gaji saya. Memang telah susah nak dapat gaji saya waktu tu. Dan bab kelibat budak kecil tu pula eh. Memang saya akan selalu rasa macam kehadiran dia tau. Pagi, petang, siang, malam. Dan bila saya tulis, tengok tak ada apa-apa pula. Kadang-kadang saya siap bangun pergi cek tau. Pergi kat dapur, pergi kat dalam bilik, pergi kat belakang-belakang ni semua. Dekat depan tak ada apa-apa, tak jumpa apa-apa. Dan yang peliknya lagi, walaupun saya dah letak duit dalam poket saya, macam saya kata tadi kan, bila saya pergi tandas je kan, saya akan dapat rasa macam ada budak follow saya berjalan kat belakang tau. Dan tarik duit daripada poket saya. Tapi bila saya keluarkan duit daripada poket ni, saya kira balik ni, macam tak terjejas pun duit tu. Dan lepas tu, saya macam jadi blur tau. Eh betul ke jumlah aku kira ni tadi? Macam saya terlupa sendiri tau. Dan lagi satu, masalah saya ni masa tu bukan setakat rasa macam ada kelibat budak kecil lalu lalang dekat belakang dalam kedai ni tau. Lengan saya yang belah kanan ni pun asal bangun pagi je mesti sakit. Lengoh sangat tau. Macam kena tindih gitu. Nak kata yang saya ni tertindih tangan tak mungkin lah. Sebab posisi saya tidur ni tepi dinding. Dan lengan kiri yang tertindih tau patutnya lengan kirilah yang rasa lenguh sebab tertindih kan? Dan untuk pengetahuan anda semua, kebiasaan kat kedai saya ni, saya akan pasang ayat-ayat rukyah tau. Bila malam je saya akan pasang ayat, -ayat rukyah tau. Dekat komputer saya lah, saya play je. Sampailah ke pagi sebelum saya buka kedai tau. Dan saya pasang ni memang kuat. Cuma dekat tandas je lah yang tak dengar ayat rukyah ni. Sejak kemunculan pelanggan ongkata misteri tu lah, ha, saya dah akan pasang bacaan rukyah ni awal sikit. Sebab nak ke maghrib je, saya dah rasa tau, eh hey, macam, makin rancak pula budak tu, berlari ke sana, ke sini, dekat belakang saya tau. Toleh-toleh tak ada juga. Ah, ha, waktu ni dah rasa sakit hati pun ada kan. Dan bila pasang awal tu, saya rasa macam sunyi sikit tau. Rasa tenang sikit suasana tu. Okey, berbalik semula pada cerita duit yang panjang tak cukup je tu kan. Lepas saya asyik mengadu pada mak saya ni, akhirnya mak saya pun turun padang lah. Untuk nak siasat kes duit ni asyik short macam mana boleh jadi macam ni kan. Sebab dia pun rasa pelik juga dan tak logik lah kalau duit tu tak ada lebih untuk nak dibelanjakan. Dan mak saya ni memang ada kelebihan sikit lah. Kata je, ah mak saya boleh tengok benda-benda yang pelik tu. Jadinya ada satu hari tu lah, mak saya pun datang lah ke kedai ni lah. Mak saya masuk je kedai, dia pergi belakang tau. Pergi bilik, pergi dapur, pergi semua tempat lah. Semua tempat dicek waktu tu. Sampailah dia cek dekat bawah tangga tu tau. Dan dia tak kata apa tau dalam tu. Dia senyap je tau. Dia macam baca sesuatu. Kemudian, dia suruh saya pergi dapur ambil garam kasar je. Lepas tu, ha, dia baca-baca-baca-baca kat garam tu. Dia tiup-tiup sikit. Lepas tu, dia baling kuat-kuat dekat bawah tangga tu. Bismillahirrahmanirrahim. Pong Mak, mak. Eh, kenapa mak? Ada apa mak bawah tu? Ada apa mak? Mak nampak apa? Patutlah duit asyik hilang je. Ya Allah. Ada toyol dekat sini rupanya. Ha, itulah kata mak saya. Dan kata mak saya warna dia macam hijau-hijau hitam macam tu. Duduk terbongkok-bongkok dekat bawah tangga tu dalam keadaan letih tau. Letih lemah macam tu lah. Dia macam nampak ketakutan lah dia duduk kat bawah tangga tu. Dan mak saya cakaplah mungkin dia jadi macam tu sebab saya ni sentiasa pasang ayat-ayat rugiah je kat kedai tu. Jadinya dia jadi lemah sangat tau. Tapi benda tu tak boleh balik. Sebab kalau dia balik nanti Tuhan dia akan seksa dia macam tu lah. Dan sebab ni Tuhan dia dah tinggalkan dia kat situ. Kalau dia nak balik dia kena bawa balik duit untuk Tuhan dia lah. Maksudnya yang dicuri daripada kedai saya ni bagi pada Tuhan je. Jadi lepas mak saya baling garam tu, kata dia toyol tu dah lari dah. Tak tahulah pula saya ke mana toyol tu lari tau. Dan saya pun dah tak ingat dah. Masa tu sebenarnya mak saya ada cerita jugalah lebih lanjut tapi saya dah tak ingat dah. Yang lengan saya sakit tu pula rupa-rupanya si toyol ni baring alaskan tangan saya tau. Itu yang buatkan tangan saya jadi longong yang amat tau. Lepas je daripada kejadian tu, suasana dalam kedai tu dah jadi normal balik semula dah. Dah tak ada timbul perasaan seram ke, takut ke. Dan bunyi yang saya selalu dengar, bunyi budak-budak berlari apa semua dalam kedai ni, pun dah tak ada dah. Dan yang paling penting sekali, kes duit dalam kedai ni hilang tiba-tiba entah ke mana lesapnya, pun selesai. Tak ada lagi jadi macam tu. Dan saya tak sangka lah sebenarnya saya akan melalui pengalaman berkaitan dengan Toyoli. Sebab biasanya saya cuma tengok benda ni cerita-cerita macam ni dekat TV je. Lagipun saya ni tinggal dekat bandar. Dan bagi saya pula kalau ada pun orang yang nak beli toyol pada zaman ni lah. Mungkin yang membeli tu akan tinggal dekat kawasan kampung ke. Kan dekat ulu-ulu ke gitulah. Ni, kan kawasan bandar. Mana ada benda-benda macam ni? Pada fikiran saya lah. Tapi bila dah jadi macam ni, barulah saya percaya. Jadi kepada anda sana, ha, yang kat luar sana tu, mana ada yang orang hulu-hulu duit tu macam main-main kan? Ha, Berhati-hatilah. Ha, kalau kawan awak pula jenis yang main-main suka-suka main hulu-hulu suka -suka duit macam tu, boleh sound dia, boleh tanya dia. Ha, kau ni ada boleh toyol ke apa? Boleh main buat macam ni kan? Pada yang berminat nak cari duit senang ha, dengan cara yang salah tu, hentikanlah niat anda. Tak ada guna pun sebab nanti akan makan diri korang balik semula. Dan pada yang jenis suka songlap duit orang tu, berhutang duit tapi tak kerti nak bayar ke, tipu kawan dan paksa kawan join MLM ke, dan yang seangkatan dengan dia tu, tolonglah jangan menoyolkan diri anda. Dan sekian terima kasih. Dan ini adalah kisah seram Malaysia pada malam ni. Macam mana anda rasa dengan kisah-kisah yang KSM sampaikan? Semoga anda terhibur dengan kisah-kisah yang KSM sampaikan ni. Mana yang baik tu mungkinlah boleh kita ambil jadikan sebagai panduan. Mana yang buruk tu kita jadikan sebagai sempadan. Baiklah sebelum kita akhiri, ada disclaimer lagi sekali semua kisah-kisah yang saya ceritakan dekat sini anda anggaplah sebagai satu hiburan sahaja janganlah terlampau taksub ataupun terikut-ikut dengan kisah-kisah yang KSM sampaikan ya Okeylah, sebarang komen, like dan share daripada anda semua amat-amatlah dihargai. Terima kasih kepada yang dah sudi subscribe di channel Kisah Seram Malaysia ni dan yang masih belum tu anda bantulah saya dengan menekan butang subscribe, like dan sharekan video ini kepada kawan-kawan anda. Dan sokongan daripada anda semua adalah ibarat satu pembakar semangat buat saya untuk terus berkarya agar saya terus berusaha untuk membuat banyak video-video yang baik, yang menarik dan berkualiti untuk anda semua tonton insya-Allah. Jadinya yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan yang buruk itu datang daripada kelemahan diri saya sendiri. Dan saya akhiri kisah seram Malaysia pada kali ini dengan lafaz Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Right, thank you so much guys for your support. See you in next video and take care guys and God bless you.